Assalamualaikum. So today we're going to continue with 2.2 linear motion graphs. So linear motion graph, first thing you have to know, we have three types of linear motion graph: displacement time, velocity time, and acceleration time. Okay, so what are the purpose of these graphs? So these graphs shows the motion of an object. Okay, so when the object moves, so we can calculate the displacement or the velocity or the acceleration. We can also describe the motion of the object. So from one graph, we can get another variables and another variables. So let's go one by one. Okay, first thing is displacement graph time. Okay, you can see from your textbook page 37. Okay, we have displacement against time. So this is a plain straight line graph. So displacement against time, this is we have increase linearly. Okay, and then we have a curve graph. So the same goes to the other part. Okay, the curve graph just take place on the displacement against time. Okay, we will compare one by one. Okay, don't worry about that. Okay, so first graph, object at rest. So object at rest means if we have 10 meters displacement over here, so it's not moving. So after 1, 2, 3, 4, 5 seconds, so it's still there. So the object is at rest. Object moving with uniform velocity. Uniform velocity means velocity tak berubah. Kalau 10, 10, 10, 10, 10. So kat mana pun sama. That's why you get a straight line graph. Straight like this. Okay. This one, object moving with acceleration. So dia memecut, dia bertambah. Laju, lagi laju, lagi laju, lagi laju, lagi laju. So that's why dia tak boleh straight macam ni. Okay, so that's the explanation. Okay, the same goes to here, object moving with uniform velocity. So velocity tak berubah, speed awak 10 je kat mana pun. So nilai dia 10 lah. Awak start kereta 110, pada start sebab habis ada lembu ke ada ayam, awak langgar je, tak slow down langsung. So that's why you get straight line. Okay, what happen if you increase? Okay, so uniform acceleration, acceleration increase, so your graph increasing as well. This one is slowing down, decreasing velocity. Okay, for acceleration graph, okay, it's very simple. It's always a straight horizontal. So, object moving with zero acceleration means tak memecut. Macam ni lah, tak memecut langsung, sama je. So, tak adalah pecutan. Pecutan is kadar perubahan hal laju. So, hal laju tak berubah. So, means pecutan sama. Zero, sorry, pecutan zero je. Okay, this one pecutan sama, uniform acceleration. Pecutan sama, so you punya acceleration pun sama je kat mana. Okay, so I'm going to sketch three graphs to compare that. Okay, before that, okay, this thing you have to highlight. Okay, this part. For displacement against time graph, the gradient of the graph is the velocity. Gradient ni apa? Gradient ni kecerunan. Okay, kecerunan graph, slope of the graph menunjukkan velocity. So kalau dia bagi graph displacement nak cari velocity, kita tengok kecerunan dia. Okey, untuk velocity against time. Okey, kalau graph velocity against time pula, gradient dia kita upgrade. Gradient dia menunjukkan pecutan dia. Tapi area di bawah graph menunjukkan yang ni pula. Okey. Menunjukkan linear motion. Menunjukkan displacement against time. Okey, tak apa, jangan risau. We discuss on that now. Okay, so this one, so the sketch, balik cuba sketch sendiri dalam your notes. Okay, so it'll be easier. Okay, so now we compare. So the first one is graph displacement against time. So, awak nampak pergerakan dia. Dia curve graph kat atas. So, kalau kat sini, kita kata tadi, nak dapatkan graph velocity against time, okay, displacement dia. So, nampak kat sini. Kita cari gradient dia. Nampak gradient dia sentiasa meningkat. Semakin lama semakin curam. Semakin lama semakin curam. So, gradient dia meningkat means velocity dia meningkat lah. Sebab tu kita dapat graf ni. Okay. Untuk graf velocity against time, kita nak ubah graf ni jadi acceleration against time. Sama juga kita nak upgrade dia, kita cari gradient dia. So, awak tengok gradient dia. Ini graf garis lurus. So, gradient dia kat mana-mana pun sama. Kalau nilai dia 3, 3 je. So kat sini pun akan jadi 3. So that's why kita dapat acceleration dia sama macam tu. Okay, boleh faham eh? Very simple.
Okay, next graph. Let's say graph displacement against time kita macam ni. Straight line graph. So, kita nak dapatkan velocity. Apa kita kena buat? Kita cari kecerunan, gradient. So, gradient over here at any point given is equal. So, kat mana pun nilai dia sama je sebab garis lurus. So, kita akan dapat nilai yang sama lah. So, that's why velocity against time sama je graph dia. Horizontal je. So, horizontal from here to become acceleration. So, you calculate the gradient. So, pejutan kat sini, kecerunan kat sini kosong. Kan, dia tak ada cerun pun, dia landai je. Kosong. So, that's why graph dapat macam ni. So, nilai dia dekat kosong. Okay, now one more. Okay, you can see here. Okay, siapa boleh explain benda ni? Okay, kat sini what happen? Tengok kecerunan mula-mula curam, semakin kurang curam, semakin kurang curam. Means kecerunan dah negatif, kecerunan berkurang. So, maksud dia hal laju dia jadi macam ni lah, berkurang. Ni nampak dia berkurang. So, kecerunan kat sini pula, kita dapat sama je kat mana-mana tapi negatif. Negatif means acceleration dia decelerate, dia setengah slow down. So, acceleration kita nilai kat sini. Graf kita. So, nilai dia bawah kosong kat sini kosong. Untuk graf acceleration. Sini kosong. Okay, so kena faham konsep dia apa tadi? Sekali lagi. ST, kalau nak jadi velocity against T, dia kena buat apa? Kena cari dia punya gradient. Gradient ni kecerunan. So, dari sini nak pergi AT pun cari dia punya gradient. Kecerunan. Okay, so boleh ada positif, boleh ada negatif. So, that's the basic thing. Okay, tak payah buang masa lama. So, kita nak buat next part. Okay, next part. Okay, kita nak compare. Okay, saya zoom ke sini. Kita compare tengok apa awak punya pemahaman tadi. So, kita compare. Okay, betul tak apa yang kita faham? So, tengok. Okay, tengok bahagian ni. Okay, graph. S pun boleh, X pun boleh. Displacement against time. So, pergi jadi velocity, pergi jadi acceleration. So, tengok kat sini tadi, kita dah bincang. Dia increasing gradient. Kecerunan dia meningkat. Semakin lama, semakin curam. Sebab tu kita dapat graph velocity straight. Okey, bila kita dapat graf velocity ni, increase macam ni, tapi kecerunan kat sini sama je. Sebab tu acceleration kita dapat macam ni. Okey. Okey, sekarang kita tengok sebelah dia. Okey. Kat sini dia naik constant sama je. So, bila kat sini constant, kat mana-mana kecerunan dia pun sama. So, sebab tu kita dapat nilai V pun sama je kat mana-mana. So, bila nilai V kat mana-mana pun sama, tak ada perubahan, means tak ada acceleration. Sebab tu kita ada kat sini, zero acceleration. Okay, go to the next part. Okay, ni decreasing. Gradient dia semakin lama, semakin apa? Semakin kurang curam. Okay, semakin kurang curam, maksud dia tengah slow down lah. Buat tengah slow down. So, semakin slow down, kita dapat kecerunan kat sini. Kecerunan kat sini, kita dapat negatif. So, dapat tu, negatif acceleration. Okay, so the same goes to this part. Okay, so this part, you boleh study sendiri. So, nanti awak pause bahagian ni, cuba faham. Boleh? Okay, cuba faham this part, sampai this part. Okay, try on your own. Any question, you just ask. Okay, we go to one example. Interpreting and sketching. Okay, awak kena interpret ni means analyze lah. Okay, explain, describe, sketch, awak kena lukis. Okay, so dia bagi. Cuba baca. Interpreting displacement graph can help to sketch time, velocity time. Velocity time graph can be also be interpreted to acceleration time graph and vice versa. Okay, vice versa tu sebaliknya lah.
the scale, okay, kita nak belajar scale sikit. Okay, macam mana kita nak ubah, kita nak kira daripada satu graf ke satu graf. So, determine the velocity of the object at each stage of its motion. So, means, determine the velocity. So, kita nak cari dia punya halaju. From sini ke sini. Lepas tu sini ke sini. Lepas tu sini ke sini. Okay. So, kita dah belajar gradient kan. So, nak cari halaju, dia displacement against time. So, halaju dia is the gradient. Okay, so ambil ini titik. Okay, kalau lupa, gradient tu apa rumus dia? Gradient, kecerunan. Okay, Y2 tolak Y1, X2 tolak X1. Y2 ni apa? Ni coordinates lah. So, tengok. Ini 2, Y2, ini Y1. Ini X2, ini X1. Okey, so kita dapat. Okey, unit jangan lupa tulis. Yang kedua, from here to here. Yang ni awak tak payah kira apa awak tahu. Tengok dia tak ada kecerunan pun. Okey, dia landai cantik je. So, terus kita dapat kosong. Okey, 12. Okey, ini Y1, ini Y2. Y2 tolak Y1, X2 tolak X1. So, dapat 0.5. Okay, so jawapan with the unit. Okay, now dari jawapan ni, kita nak tukar. Dia kata, interpret displacement time and sketch a velocity. Okay, ini displacement against time. So, kita nak velocity against time. So, kita tukarlah graf ni. Jadi, graf ni. Okay, nilai masuk. Jangan ambil nilai kat sini. Ni nilai displacement. Dia kata buat graf velocity. So, masuk nilai velocity yang kita kira tadi lah. So, 0 sampai 6 tadi kita dapat 1. Okey, sini pukul 1. So, sepanjang jalan tu 1. Ini 0. Ini sini. Ini 0.5 kat mana? 0.5 kat sini. Okey, time sama. Okey, time bawah ni sama dengan time bawah ni. Tapi nilai kat sini, okey, kena nilai daripada kita punya pengiraan. Okay, so saya tak mahu buat video lama-lama kan, nanti boring pula tengok. So, study balik your textbook, tengok beberapa graf nanti. Okay, kalau tak faham, tolong ulang-ulang. Okay, thank you.